Yo, what's up guys? Yo, adik Cik Pikachu. Baru beli perfume pula. Baru beli apa yang busuk ni? Apa nama bau busuk ni? Jadi kita nak buka satu lah nak bau sana. Buka lah dulu. Aku dah bau dah. Busuk gila, mampus. Okay, kacak-kacak bau. Anak, busuk. Okay, ni bau macam ya Allah. Tak sedap. Okay, kita buka yang lain pula. Apa dia? Aku di sini boleh bangun. Kita tak payah buka lagi, kita boleh bangun. Eh, apa function mau beli benda ni? Kita nak pergi orang. Tapi tak tahu guys, kilang yang buat benda ni bau apa. Bau, cuba bau. Bau dulu. Okey. Kau tu nak terkeluar biji mata aku. Bau tu pun. Dah biar kat sini ya. Betul pun nak buat apa benda ni? Nanti dah, aku tidak tengok apa-apa. Aduh. Okay guys, kita nak prank budak-budak kat bawah. Let's go. Kita ambil tisu. Jangan naik. Jap. Aku pun dah bau busuk tu. Cuba ini. Okay, sepuluh kat tisu. Apa nak tengok magic? Okay, jom pergi kat Novel. Pegang tutup mata. Okay, cium. Apa prank yang patik kita buat? Comment.